Jaya Perkhidmatan Air Negara SPAN menubuhkan satu jawatankuasa khas bagi menyiasat kerosakan loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 3 SSP 3 yang menjejaskan pengguna di Lembah Kelang minggu lalu. Sehubungan itu, syarikat pengeluar air Sungai Selangor Sdn Bhd Splash diberi tempoh sehingga 23 Mac ini untuk mengemukakan laporan audit berhubung kerosakan loji itu. Menurut pengerusi SPAN, Datuk Liang Tek Meng, siasatan hanya boleh dilakukan selepas pihaknya memperolehi laporan audit daripada Splash. Sebenarnya SPAN telah pun menulis surat kepada pihak Splash dan sedang menunggu pihak Splash untuk mengumpulkan laporan siasatan mereka, dan seterusnya kita akan menjalankan siasatan di sebelah pihak, sisi pihak SPAN. Jadi itu adalah mengenai penubuhan satu jawatankuasa khas. Pada masa sama, Tek Meng turut meminta Menteri Besar Selangor Datuk Seri Muhammad Azmin Ali untuk tidak menyalahkan Kerajaan Persekutuan serta SPAN berhubung gangguan bekalan air baru-baru ini. Beliau mendedahkan SPAN sejak Januari lalu telah mengenal pasti berlakunya penurunan paras di loji rawatan air SSP 3 dan mengarahkan Splash untuk menjalankan kerja pembaikan. Gangguan bekalan air yang berlaku pada Selasa hingga Ahad minggu lalu telah menjejaskan banyak kawasan di sekitar Lembah Kelang.